tuan-tuan nak tenang hidup, tuan-tuan nak rasa selesa dalam hidup, tuan-tuan nak rasa dekat dengan Allah, saya nak tinggal tuan-tuan dengan beberapa zikir yang saya minta tuan-tuan boleh amal pada setiap hari. Zikir yang mudah-mudah, yang saya panggil, yang ulama namakan dia sebagai aurat rabbaniyah. Wirid-wirid rabbani. Aurat ni maksud wirid-wirid. Dia jamak daripada perkataan apa ni, wirid. Wirid aurat. Maksud dia zikir-zikir rabbaniyah. Yang pertama, tuan-tuan, setiap hari tuan-tuan tolong istighfar 100 kali. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Setakat tu pun tak padah. Nak paling sedap tambah astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Tapi cukup sekadar astaghfirullahalazim kalau tuan-tuan rasa masa tak pernah ada. Nah. Yang kedua, subhanallah wa bihamdih subhanallahil azim 100 kali. Ni 100 kali ni maksud pusing satu tasbih. Nah. Ha. Dia banyak sangat ni kita berasa bila kita tak biasa. Nanti bila lama-lama dia sat. Subhanallah bihamdih subhanallahil azim ni Nabi kata apa? Kalimata ni dua kalimat habibata ni yang sangat dicintai oleh Allah, oleh Allah. Sangat berat, sangat ringan pada lidah dan berat pada timbangan. Subhanallah bihamdih subhanallahil azim. Dan siapa yang baca subhanallah bihamdih 100 kali, Allah akan ampunkan dosa dia walau banyak pun dulu. Ya. Boleh? Dua dah. Yang ketiga, la ilaha illallah 100 kali tahlil dia mungkin. Yang keempat, hasbiyallah wa ni'mal wakil. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah sebagai penolong, pembimbing, wakil. 100 kali juga. Yang kelima, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, 100 kali juga. Yang keenam, la hawla wa la quwwata illa billah, 100 kali juga. Dan yang ketujuh, selawat kepada Nabi SAW. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Kalau wa baraka wa sallam. Barik. Kenapa betul elok pula? Kalau tak ada masa sangat, tak sempat sangat, cukup Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sudah. Bagi sempurna 100 kali minimum. Boleh ni? Tu tujuh tu. Puan-puan, tuan-tuan, ejahlah waktu lagu mana, ambil pagi sekerat ke malam sekerat ke, sempurnakan tujuh ni. Ni, nah, saya ijazahkan wirid-wirid rabbaniyah ini yang saya ambil daripada guru saya Syekh Ahmad Adnan, sampai jalur susur dia kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara ulama yang duduk dalam sanad itu ialah Imam Hasan Al-Basri, Abdul Qadir Jilani, sampai kepada Sayyidina Ali dan sebagainya.